Hai, Assalamualaikum. Saya farmasis dari Kaisar Farmasi. Hari ini saya nak share tentang amalan makan sayur-sayuran dan buah-buahan. Ada sesetengah orang kurang makan sayur ataupun hanya makan jenis-jenis sayur tertentu sahaja. Ada juga orang yang langsung tak makan sayur. Nampak macam biasa je kan? Tapi tahukah anda ada banyak akibat buruk pada tubuh badan kita kalau tak makan sayur ataupun buah-buahan ni? Yang pertama, badan sentiasa rasa letih ataupun lesu. Ini paling biasa kita alami. Tapi kita buat tak tahu je kan? Sebenarnya, tanpa kita sedar, kurang sayur-sayuran dalam makanan kita menyebabkan kita kekurangan pelbagai jenis vitamin dan mineral. Sayur-sayur ni ada banyak nutrien yang diperlukan oleh tubuh badan kita. Sebab tu, kurang makan sayur boleh bagi kesan rasa keletihan dan tak bermain. Yang kedua, kurang makan sayur boleh menyebabkan masalah penghadaman iaitu sembelit. Salah satu sebab sembelit adalah kekurangan serat dalam badan. Dan sayur-sayuran ini sangat kaya dengan serat. Jadi, kalau tak makan sayur, serat pun kurang dan seterusnya boleh menyebabkan sembelit. Yang ketiga, kurang makan sayur ataupun tidak makan sayur juga boleh menyebabkan berat badan bertambah kerana makan sayur dan buah terutamanya yang tinggi dengan kandungan flavonoids seperti berry boleh bantu mengurangkan berat badan dengan mudah. Selain itu, makan sayur dan buah juga boleh meningkatkan metabolisme badan dan membantu dalam pengurangan berat badan. Yang seterusnya, kurang makan sayur juga boleh menyebabkan tekanan darah tinggi juga tau. Tahukah anda, menurut Dietary Approach to Stop Hypertension ataupun DASH yang diperkenalkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia KKM, pengambilan makanan yang kaya dengan sayur, buah dan produk yang rendah lemak boleh mengurangkan tekanan sistoli secara purata 11 mmHg dan diastoli sebanyak 5.5 mmHg. Nampak tak apa kesan-kesan yang boleh jadi pada tubuh badan kita jika tak makan sayur? Mungkin ada antara kita yang memang susah atau tak boleh nak telan sayur-sayur ni kan? Jangan bimbang, masih ada jalan keluar untuk anda jaga kesihatan tubuh badan anda walaupun tak gemar makan sayur. Nak tahu macam mana? Anda boleh dapatkan khasiat sayur dan buah-buahan dengan amalkan minum Immunity Plus 1 ataupun 2 kali sehari. Ini adalah kerana immunity ini mengandungi pelbagai jenis ekstrak daripada buah-buahan dan sayur-sayuran seperti brokoli, buah zaitun, halia, timun, tomato dan lobak merah. Kandungan antioksidan dalam immunity ini sangat tinggi dan dapat menguatkan sistem pertahanan badan kita. Minuman yang sedap berperisa berry ini juga ditambah dengan prebiotik untuk menambah pertumbuhan bakteria baik dalam usus dan membantu proses penghadaman. Menarik tak? Gantikan khasiat sayur-sayuran dalam tubuh badan anda dengan minum Immunity Plus setiap hari. Jadi, kepada anda yang susah makan sayur atau makan tubuh badan yang lebih sihat, anda boleh dapatkan Immunity Plus ini di mana-mana Kaisar Farmasi berdekatan anda.